Wow di Hainan, saya keluarkan usul secara terbuka tentang Asian Monetary Fund supaya kita tidak hanya bergantung kepada dolar ataupun kepada IMF, tabung kewangan antarabangsa. Guys, korang dengar tak tadi? Perdana Menteri Malaysia iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim telah pun berkata tiada sebab lagi untuk Malaysia teruskan kebergantungan terhadap US dollar untuk melakukan investment ataupun daripada segi perdagangan trade lah. Terutama sekali dengan meningkatnya kekuatan ekonomi daripada negara China dan juga Jepun. Dia mencadangkan negotiation di antara negara Malaysia dan negara-negara lain di mana negara kita ini semua perlulah mempergunakan duit currency negara sendiri instead of US dollar sebelum inilah. So Datuk Seri Anwar juga mention di mana Bank Negara Malaysia pun sedang bekerja lah untuk melaksanakan approach ini. So Bank Negara pun dah bekerja lah guys. Pada semalam saya baru saja post video tentang China dan Brazil pun dah dish US dollar, tetapi hari ini kita nampak pula lah kita punya negara Malaysia sendiri pun nak juga cubalah membuat perkara yang sama ataupun nak ajak-ajak lah semua jom join trend baru, benda baru yang bakal nak laksanakan selepas ini. Jadi Datuk Seri Anwar Ibrahim juga telah pun memproposkan AMF iaitu Asia Monetary Fund kepada Presiden Xi Jinping. Jadi semasa persidangan di Hainan, Anwar telah pun memproposkan idea AMF sebagai sebuah alternatif kepada US dollar dan juga International Monetary Fund. Jadi pada asalnya AMF ini telah pun diproposkan oleh Jepun pada tahun 1997 pada ketika Asian Financial Crisis, tetapi malang sekali ianya tidak pernah dilaksanakan. Jadi apabila Presiden Xi Jinping ini dengar, dia pun menunjukkan macam menarik lah idea ini, dan sejak daripada itu idea ini makin lama makin berkembang lah dengan negara-negara serantau. Mereka juga macam berminat lah, dan hopefully kalau ada peluang untuk trigger benda ni mereka akan cubalah laksanakan. Jadi kita dah nampak trend untuk kita kurangkan kebergantungan negara terhadap mata wang rezerv dunia US dollar menjadi sebagai trend yang makin berkembang mekar lah sekarang, yang mana gerakan ini sedang diterajui oleh China dan juga Russia. So kita nak tengoklah kan apakah pros dan cons, apakah kelebihan dan kekurangan apabila kita keluar daripada US dollar ini. Apakah kesannya, apakah kebaikannya kan? Mesti korang tertanya, kenapalah kita nak pening-pening, nak buat benda ni susah kot, kenapa kan? So jom kita tengok pros yang pertama. Jadi dengan kita kurangkan reliance kita terhadap US dollar, kita dapat meningkatkan autonomi negara kita. Dengan menggunakan duit currency negara kita sendiri, negara kita boleh mempunyai kawalan yang lebih tinggi terhadap mereka punya monetary policy dan kurangkanlah kebergantungan mereka terhadap US Federal Reserve Decision. Macam sebelum ini korang boleh nampak apabila Federal Reserve meningkatkan interest rate mereka naik, Malaysia buat apa? Malaysia punya bank negara pun naik. Sebab apa? Apabila negara US meningkatkan interest rate mereka, mereka akan menjadikan nilai mata wang mereka lebih bernilai, menyebabkan mata wang Malaysia apa jadi? Makin menurun. Jadi bank negara pun tak naklah duit ringgit kita jatuh barang sangat, so mereka pun ikut. So nak tak nak, apa saja yang negara US ni buat, kita pun akan terpaksa ikut sekali. So dengan kita keluarlah ataupun kurangkanlah reliance kita terhadap US dollar ini, kita dah tak terkesan seperti dululah. Mungkin kalau sebelum ni Federal Reserve naikkan 10, naikkan 100 basis point, kita hanya mungkin naikkan 10 ke. So lebih kurang macam itulah dia punya idea dia. Jadi benefit yang kedua, kita bakal meningkatkan kita punya hubungan dengan negara-negara jiran serantau kita daripada segi ekonomi. Dengan kita menggunakan currency sendiri, apabila kita nak trade dengan currency luar ataupun currency jiran kita, sebagai contoh Indonesia, kita bakal memerlukan rupiah dan mereka pula bakal memerlukan ringgit untuk melaksanakan transaksi ataupun trading lah. So dengan itu mereka akan hodling apa? Mereka akan hodling ringgit dan Indonesia pula akan hodling rupiah. Itu bermaksud demand untuk ringgit kita bakal meningkat, di mana sebelum ini kita akan menggunakan dua-dua negara ini menggunakan US dollar, tetapi sekarang mereka dah dish US dollar, dah tak nak guna US dollar, mereka pakai currency negara-negara jiran. Benda ini akan meningkatkanlah benefit ataupun ekonomi kepada dua-dua negara kita ini. So secara tak langsung Malaysia akan jadi lagi kaya, Indonesia juga akan jadi lagi kaya guys. Jadi benefit yang ketiga, kita akan dapat diversification. So dengan kita kurangkan reliance kita terhadap US dollar, kita akan beli banyak currency negara lain, currency
currency jiran-jiran kita sebagai kita punya currency reserve. So sebelum ini mungkin kita hanya ada US dollar saja, tapi sekarang kita mungkin ada 5 currency negara-negara luar, negara-negara jiran. So anda kata US flop, US barai kata duit kita ada dalam 4 negara lagi currency lah. So sebagai contoh, kalau korang ada 5 telur, 1 telur korang pecah, korang ada 4 telur lagi, so korang okey lah, tak kisah sangat kan. So itu adalah the benefit, dia punya keindahan korang membuat diversification. Jadi benefit yang keempat, kita akan encourage local development. Kita akan memacu ataupun menggalakkan perkembangan ekonomi setempat kita. So ini lebih kurang relate dengan point saya nombor 2 tadi. Kita dah tak guna US dollar, kita akan insentif untuk negara-negara kita untuk fokus untuk develop ekonomi negeri sendiri, develop mining resource dan sustainable, yang mana semua ini akan memboostkanlah ekonomi negara-negara sendiri. So itu semua adalah kelebihan apabila kita mendishkan kita punya US dollar. Tetapi keburukannya macam mana pula? Apakah yang bakal berlaku apabila kita keluar daripada US dollar ni guys? So yang pertama, keburukannya adalah meningkatnya ketidakpastian. Jadi apabila kita keluar daripada US dollar, ini akan menyebabkan ketidakpastian dalam waktu short term. Sebagaimana negara-negara ini perlu adapt, perlu menyesuaikan diri terhadap monetary system yang baru dan boleh mengakibatkan fluctuation yang tinggi terhadap currency sendiri. Sebelum ni kita ada US dollar, so bila kita nak pindah kepada benda baru, orang kena belajar, bisnes kena belajar benda baru, kerajaan pun kena belajar. Dah belajar, lepas tu nak menyesuaikan diri. So memang ketidakpastian itu memang akan meningkat dengan sangat mendadak lah. Jadi keburukan yang kedua adalah challenges ataupun halangan, cabaran dalam mencipta, melaksanakan new financial system ini. Jadi nak mencipta alternatif terhadap US dollar memerlukan development new financial infrastructure yang sangat-sangat kompleks dan memerlukan masa yang sangat-sangat panjang. Jadi memang benda ini sangat nyata lah. Kalau senang dah lama lah kita buat, tapi masalahnya susah lah guys. Korang tengoklah duit cash, lepas tu duit cash tu kalau dah print tak tahu pergi mana, lepas tu ada duit kredit, duit online semua, lepas tu duit yang diborong lah, duit di luar negara lah. So benda ini memang sangat-sangat kompleks lah guys. Jadi keburukan yang ketiga bakal memberi gangguan kepada kita punya perdagangan, interaksi jual dan beli. Jadi kita nak berubah daripada US dollar kepada currency negara sendiri bakal mengakibatkan gangguan sementara terhadap proses jual dan beli. Kerana apa? Kerana bisnes semua, financial institution semua perlu adjust kepada harga yang baru, mekanisme yang baru, exchange rate yang baru. So basically mereka kena belajar balik lah dan test lah mereka punya sistem semua elok ke tak. Kalau mereka salah, mereka boleh rugi ataupun bankrupt guys. Jadi keburukan yang keempat adalah geopolitical tension. Apabila kita membuang US dollar ini bakal mengakibatkan geopolitical tension. Kerana apa? Kerana US bakal melihat ini adalah sebagai ancaman terhadap mereka punya global economic dominance. So korang tahu mereka conquer dunia. So kalau kita buang US dollar, dia akan mengganggulah mereka punya tahta mereka sebagai ketua dunia. So memang nak tak nak ini akan menyebabkan US tak puas hatilah kehadap negara kita. Jadi kekurangan yang kelima adalah tiada alternatif lain yang sebaik US dollar sekarang ini. Jadi kebanyakan kita menggunakan US dollar adalah kerana dia senang, dia stabil, dia demand yang sangat tinggi. Memang banyaklah benefit US dollar ni kan. So apabila kita nak convert kepada currency lain, kita tak ada benda yang backup yang bagus lah ataupun better alternatif lah terhadap US dollar. So benda ni memang cabaran yang tinggi lah. Memang susah lah nak dilaksanakan sebenarnya, nak buang US dollar ni kan. Jadi kita juga nampak lah China pun nak invest 39 bilion, lebih kurang 171 bilion ringgit ke dalam Malaysia guys. So actually sebenarnya saya kira bangga jugalah dapat tengok Malaysia, Perdana Menteri kita berada di dalam web Watcher Guru. Ini kira famous lah juga kan dalam dunia kripto. Tapi sekarang Anwar pun dah masuk lah dalam Watcher Guru ini. So kalau kita tengok kat sini, Rosheng Petrochemical Co Ltd akan invest 80 bilion. Mereka akan membuat oil refinery di Southern Malaysia, di Pengerang Johor lah lebih kurang. Dan Geely juga, iaitu company yang beli Proton dan juga Volvo, nak invest 2 bilion ringgit juga dalam Malaysia. Itu menunjukkan pelabur-pelabur daripada negara luar sangat confident dengan Malaysia. Sebab apa? Nak invest berbilion-bilion ini sangat susah guys. Korang bayangkan kalau korang ada banyak duit pun, korang nak ke invest ke tempat yang pelik-pelik, ke tempat yang korang tak yakin, takkan. So korang dah nampak Malaysia sangat-sangat bagus lah sekarang. Jadi kita nak tengok apakah kepentingan pelabur luar kepada negara kita ini. Jadi yang pertama adalah daripada segi job creation. Jadi dengan hadirnya company ataupun pelabur luar melabur di dalam Malaysia, membuat bisnes baru, bisnes-bisnes ini bakal memerlukan pekerja dan pekerja ini mereka akan ambil local worker. So dengan itu mereka akan mencipta peluang pekerjaan lah kepada rakyat Malaysia, membawa kepada pengurangan unemployment rate kita lah. So memang bagus lah. Jadi even kita sendiri pun memang sedia maklum lah, memang orang Malaysia memang kalau boleh mereka nak kerja lah dalam company
MNC, multinational company instead of company local, sebab mereka tahu company MNC biasanya adalah sedikit better lah daripada company local. So itu akan menjadi cabaran lah kepada company Malaysia untuk memberikan yang terbaik lah pada customer dan juga staffnya sendiri. Jadi kepentingan seterusnya adalah dari segi teknologi transfer. Jadi apabila pelabur luar ini melabur ke dalam Malaysia, mereka biasanya bermatlamat adalah untuk mengurangkan cost labor yang akan membawa kepada higher profit margin. Tapi dalam masa yang sama juga, mereka tidak akan mengurangkan productivity. Mereka akan bawalah segala apa mesin yang ada di negara mereka kat kilang mereka, mereka akan bawalah ke kilang Malaysia. Sebab logically memang takkan nak downgrade lah productivity mereka. Mungkin mereka nak risau orang nak steal mereka punya teknologi, tak ada, mereka tak risau lah mostly. Biasanya mereka ada cara lah untuk atasi masalah tersebut. So apakah itu maksudnya? Cara tak langsung Malaysia juga dapat melihat, dapat menikmati, dapat mempelajari teknologi-teknologi yang mungkin tiada kat negara Malaysia. Tapi dengan adanya pelabur luar, mereka bawa mesin kita dah tahulah macam mana nak guna mesin itu, dan kita boleh share lah knowledge ini kepada orang-orang lokal di Malaysia. Jadi benefit yang ketiga adalah daripada segi competitiveness. Dengan hadirnya company luar ini, company lokal kita dah tak boleh duduk diam. Mereka perlu bersaing dengan company-company luar ini untuk menangkap market share yang sama. Sebelum ini mungkin company lokal kita tenang, relax saja pun boleh dapat profit yang banyak. Tapi dengan hadirnya company baru nak makan market share mereka, mereka perlu bersaing untuk mengekalkan profit yang sama. Jadi at the end, orang yang paling benefit adalah consumer, customer macam kita, orang biasa guys. Sebab apa? Mereka perlu memberikan yang terbaik pada cost yang paling rendah lah kepada consumer. Jadi competitiveness ini biasanya adalah sangat-sangat bagus lah untuk consumer macam kita. Jadi kelebihan foreign investment terhadap Malaysia adalah daripada segi infrastructure development. Dengan hadirnya pelabur-pelabur luar ini, contoh mereka nak buka kilang, mereka memerlukan jalan yang elok. Mereka akan finance lah untuk membuat pelaksanaan jalan tar yang baru dan elok yang boleh handle lori bertantan. And then mungkin mereka memerlukan internet, so mereka akan tarik wire fiber, dan dalam masa yang sama orang kawasan sekitar itu pun tiba-tiba dapat fiber, tiba-tiba dapat jalan, and kalau tak ada elektrik tiba-tiba dapat elektrik, yang mana semua perkara-perkara essential untuk hidup ini dapat meningkatkan ekonomi negara, dapat meningkatkan taraf kehidupan rakyat-rakyat setempat di kawasan itu. Jadi guys, korang dah nampak secara mudah apakah yang berlaku dalam negara kita, apakah yang sedang berlaku di luar negara kita, apakah trend yang sedang berlaku sekarang, dan daripada data-data yang kita ada ni, kita mungkin boleh buat prediction lah apa yang bakal berlaku pada masa hadapan. So guys, korang dah nampak itu adalah cubaan yang dilakukan oleh Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk meningkatkan lagi lah mutu negara Malaysia kita di peringkat dunia. Mungkin sebelum ini kita tidak dipandang pun, tapi mungkin selepas ini nampaklah kita dah banyak keluar di website-website antarabangsa satu dunia guys. So kita tengoklah macam mana. Hopefully Perdana Menteri kita dapat menangkap benefit yang banyak while mengurangkan kesan-kesan buruk itu tadi. So guys, saya ada selitkan QR code, duit free, ampau free dalam video ini. So korang kena carilah QR code tersebut dan claim cepat-cepat, kerana hanya paling cepat saja claim QR code ini akan dapatlah duit itu. So guys, kalau korang juga belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang, tolong tekan sekarang juga. Korang memang terbaik. Jadi guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.